Ya, Auda, kembali lagi di Rompai Pagi Inspirasi Pagi. Auda, kita ni telah pun berada di segmen Kenali Harta Intelek. Yang mana kita ni kita telah berjanjikan ni kepada penonton Rompai Pagi kita ni hari ini akan ada satu sesi wawancara iaitu mengenai hak cipta dan kecerdasan buatan AI. Jadi alhamdulillah ya. Ini sering kali kita ni dengarkanlah dan juga ikuti perkembangannya kebelakangan ini berkenaan dengan kecerdasan buatannya. Betul. Alhamdulillah semuanya semakin mudah membuat poster, membuat logo, video, lagu dan sebagainya. Alhamdulillah kecerdasan buatan ini banyak membantu para pencipta ya untuk menghasilkan karya masing-masing. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan perkara ini, alhamdulillah bersama kita pagi ini Nicholas Brian Lim Kong Yin, merupakan Timbalan Ketua Pejabat Harta Intelek, Pejabat Peguam Negara. Selamat pagi Tuan Nicholas. Selamat pagi semua di studio RTB dan selamat pagi juga kepada semua penonton di rumah. Juga selamat Hari Kebangsaan yang telah disambutkan kemarin. Alhamdulillah ya. Jadi ribuan terima kasih di atas masa yang diluangkan pagi ini Tuan Nicholas ya, untuk bersama dengan kami berdua. Begitu juga penonton-penonton kita ni di rumah yang menyaksikan pada ketika ini, masing-masing ni ingin mengetahui mengenai dengan hak cipta dan kecerdasan buatan AI ini ya. Jadi untuk memulakan ruangan wawancara ini Fifah, kita tanyakan dahulu kepada Tuan Nicholas. Apa maksud hak cipta ini Tuan Nicholas? So untuk bagi sedikit explanation, hak cipta ini ialah hak eksklusif yang diberikan kepada pencipta karya asli. Ini dari segi sastra, drama, muzik, seni, any art, rakaman bunyi, recording, film, siaran, broadcast atau program kabel program. Dan ini untuk mengawal penggunaannya, pengeluaran semula, pengedaran serta komunikasi karya tersebut kepada orang awam. So ini hak cipta untuk melindungi penciptaan karya-karya yang asli. Melindungi karyanya itulah, bukan individunya penciptanya. Dan penciptanya Dan juga. penciptanya juga. Pasal penciptanya memiliki hak ke atas apa yang telah diciptakan. Dan semua ini dikawal di bawah perintah hak cipta Undang-Undang Negara Brunei Darussalam. Itu ya, tadi telah dikongsikan maksud hak cipta itu sendiri ya. Jadi Tuan, apa kaitannya dengan hak cipta ini dengan AI? So seperti yang disebutkan, ini AI atau kecerdasan buatan. So kecerdasan buatan ini selalu dikenali sebagai artificial intelligence atau AI. So kaitannya sekarang kami semua ini dalam era teknologi. Ya. So banyak perkara ini boleh dijana dan dihasilkan oleh komputer dan teknologi semasa. So banyak karya atau kerja yang boleh dijanakan atau dihasilkan oleh komputer dan teknologi. So ini termasuk perjanaan kerja atau karya yang dihasilkan oleh AI. Termasuk teks, muzik, video dan pelbagai bentuk seni yang dilindungi oleh Undang-Undang Hak Cipta. So itulah kaitan AI dengan hak cipta. Betul sekali ya. Kita di bahagian media dan juga penyiaran ini ya, AI ini ataupun artificial intelligence ini adalah antara teknologi masa kini lah ya, yang banyak membantu sebagai contoh penyediaan teks, pembuatan muzik, video, ya, logo dan sebagainya. Jadi tidak dapat dinafikan ini adalah salah satu kemudahan ya yang boleh kita ni gunakan pada masa ini. Jadi apa perbezaan ya Tuan Nicholas antara karya AI assisted ya dan juga AI generated? So untuk mengexplain ini, karya AI assisted ialah karya yang dicipta oleh manusia tetapi mengguna AI.
sebagai tool atau alat bantuan yang memerlukan input, arahan, pengebuasuaian atau keputusan kreatif oleh penciptanya. So penciptanya selalunya manusia lah. So dalam kes begini, manusia masih memainkan peranan utama dalam ekspresi kreatif. So AI ia digunakan sebagai alat saja untuk menghasilkan karya atau kerja yang baru. Tapi dalam karya AI generated, ini dihasilkan sepenuhnya oleh sistem AI tanpa campur tangan kreatif manusia yang signifikan. So kalau inputnya insignifikan, ia akan dianggap sebagai karya AI generated. Jika pengarang tidak dapat dikenal pasti, karya ini dianggap computer generated. Pengarangnya boleh dianggap sebagai individu yang menyediakan pengaturan teknikal yang diperlukan dan bukan AI itu sendiri. So artinya kalau ada dua, ada pengarangnya dan juga ada orang yang membuat pengaturan teknikal, artinya programmer, computer programmer. So kalau pengarangnya tidak boleh dikenali, komputer programmer itu akan dianggap sebagai pengarang karya asli itu. So tapi dalam dua-dua kes, karya AI assisted atau AI generated, identiti pengarang bergantung kepada jumlah dan kualiti input substantif daripada sama ada pengarang atau pengatur cara komputer. So artinya ada dua kemungkinan yang akan menjadi pengarang. Pengarangnya sendiri, kalau pengarangnya tidak pasti identitinya, tidak boleh dikenali, artinya pengatur cara komputer atau programmer yang akan dianggap sebagai pengarang di bawah undang-undang. Okey, faham. Jadi maksudnya AI assisted ini 50% campur tangan kita ni, 50% AI. Okey. Sementara AI generated ini 100% AI saja. AI sahaja. Jadi maksudnya kalau membuat skrip itu bukan dicipta oleh pengarang tetapi daripada AI itu so, sendiri. Artinya tekan button saja jadi keluar atau 100% AI generated. Tapi lain ceritanya kalau macam kita ni mengedit skrip itu lagi. Mengedit skrip artinya kalau ada macam ChatGPT kita masukkan arah prompt untuk buatkan saya so komputer itu mengikut arahan. Itu campur tangan kami. Okey. So artinya ada pengarangnya. Itu artinya AI assisted. AI assisted ia mengguna, tapi AI generated boleh juga ada pengarang, tapi mesti identify dulu adakah input itu substantif ke tidak. Kalau tekan butang saja itu bukan substantif. Okey, faham. Yeah. Jadi Tuan, adakah karya yang dijana itu ya sepenuhnya oleh AI akan dilindungi hak cipta? So di banyak negara karya yang dihasilkan sepenuhnya iaitu 100% oleh AI ia tidak mendapat perlindungan hak cipta. Kerana tidak ada pengarang manusia. So hak cipta ini hanya melindungi karya yang telah dikarang oleh manusia. So dihasilkan sepenuhnya oleh AI artinya tidak adanya sebarang input substantif daripada pengarang atau pengatur cara komputer di dalam menghasilkan karya atau kerja tersebutlah. Kalau tidak ada individu untuk dilindungi, ini kan kita melindungi software ataupun AI itu. Okay. Itu yang soalan yang banyak negeri di dunia ini masih berbincang pada ketika inilah. Kalau tidak ada pengarang, bolehkah software itu menjadi pengarang? Jadi seterusnya yang ingin kita ditanyakan kepada Tuan Nicholas ni, adakah AI ini boleh dianggap sebagai pemegang hak cipta itu? Ataupun pencipta? So dalam situasi mana AI itu menghasilkan karya itu, hak cipta tidak boleh
dimiliki oleh komputer. So hak cipta hanya boleh dimiliki oleh entiti manusia, syarikat atau badan berkanun. Dan bukan mesin lah. Mesin tidak boleh memegang hak milik. Yeah. Dan just to clarify sikit, pengarang dan pemilik sebuah karya atau kerja yang dilindungi oleh hak cipta boleh sama orangnya atau dua orang yang berasingan. So, artinya pengarang dan pemilik boleh sama orang, atau pengarang dan pemilik boleh juga dua orang yang berasingan. Tidak perlu sama orang. So, just membagi misalnya, kalau kita membuat kerja, menghasilkan sesuatu melalui AI untuk sebuah syarikat, majikan kita yang akan memilik hak cipta itu. Okey, faham. So, artinya pengarang orang lain, pemilik orang lain. Okey. Jadi kalau sekiranya ada seseorang kan buat lagu, muzik lah. Lirik lagu dibuat sendiri tapi ia menggunakan AI. Muzik itu daripada AI dan juga penyanyinya pun jadi daripada AI. Itu jadi bukan hak cipta manusia Itu kata. kalau ia dihasilkan 50%, ya itu lagunya, ya suaranya masuk sama style lagu atau semua, dan lepas itu dimasukkannya ke AI, atau ia telah membagi arahan kepada AI. So itu dikira AI assisted. AI assistant. Jadi So artinya pemiliknya adalah individu yang memberi arahan itu tadi. So itu pengarangnya lah. Baik. Ya, jadi mungkin dapat juga kita mengetahui ataupun diterangkan mengenai pengarang. Siapa sebenarnya dianggap sebagai pengarang bagi karya yang dihasilkan oleh komputer, Tuan? Okey, kebiasaannya yang dianggap sebagai pengarang ialah individu yang membuat pengaturan atau menyediakan input utama, dan ianya akan dianggap sebagai pengarang bagi karya yang dijana oleh komputer. So artinya orang yang membagi input itulah. So pengaturan artinya sebagai saya telah terangkan tadi, kemungkinan pengarangnya, kalau identiti pengarangnya tidak ada, komputer programmernya, orang yang mengusai dari segi teknikal. Baik. Soalan seterusnya ni menarik juga untuk kita ketahui ya. Bolehkah hasil AI ini dianggap sebagai domain awam ataupun public domain? Okey. So ini berkaitan dengan soalan tadi, AI assisted sama AI generated lah ya. So jika dihasilkan sepenuhnya 100% tanpa sumbangan manusia, kebiasaannya undang-undang semasa menganggapnya tidak mempunyai pengarang. Maka ia boleh jatuh ke domain awam atau public domain lah yang selalu dikatakannya. Dan dalam hal ini karya tersebut tidak akan dilindungi oleh undang-undang hak cipta. So kalau 100% dijana oleh AI, ia akan masuk domain awam dan tidak akan dilindungi oleh undang-undang hak cipta. Okay. So tanpa sumbangan manusia ini bermaksud tidak ada sebarang input substantif daripada pengarang atau pengatur cara komputer. Okey. Baik, menarik sekali ya. Kita mendengarkan kalau 100% tiada kepemilikan kepada hasil ciptaan tersebut ya. Baik, soalan seterusnya ni Fifa. Ya, mengenai AI ni Tuan ya. Jika AI ni ia dilatih menggunakan karya berhak cipta tanpa izin, adakah itu suatu pelanggaran tu Tuan? So dalam situasi ini, hal ini bergantung kepada undang-undang sesebuah negara. So tiap-tiap negara telah approach perkara ini secara lain. So setengah negara mempertimbangkannya sebagai pengecualian di bawah fair use,
Dan tema yang selalu digunakannya ialah text dan data mining exception. Artinya dalam undang-undang mereka mengecualikan jika seseorang menggunakan AI untuk mendapatkan data dari orang lain. Manakala ada negeri juga yang memerlukan kebenaran pemilik hak cipta dalam sebuah kerja itu sebelum AI boleh menggunakannya untuk melatih. Tapi di Brunei Darussalam pada masa ini perkara ini memerlukan kebenaran pemilik hak cipta yang digunakan untuk melatih AI itu. So artinya orang itu mesti meminta izin dulu. Itulah minta izin dulu kalau di negara kita ni Brunei Darussalam ya pada ketika ini. Baik, adakah penggunaan kandungan yang dihasilkan oleh AI itu bertanggungjawab jika AI menghasilkan kandungan yang melanggar hak cipta? Yes. Maksudnya macam mana ni tuan? So ini artinya user, bukan pengarang atau komputer programmer. Bukan developer lah ni? Bukan developer. So selepas karya itu dihasilkan, ada user-usernya yang ingin memakai karya itu. Bukan selain dari pengarang atau orang teknikalnya. So ini user. So sekiranya orang itu mengambil dan memakai saja. So dan karya itu melanggar hak cipta orang lain, ia boleh dipertanggungjawabkan di bawah undang-undang lah. So itu sebuah kesalahan untuk mengguna. Kalau kita tahu kerja itu memang diambil dari orang lain, so kita menggunakan walaupun user, kita akan juga melanggar undang-undang. Jadi maksudnya kalau saya mencipta sebuah lagu ya daripada peranti AI inilah sebagai contoh dan terhasilnya sebuah lagu kemudian digunakan oleh FIFA. Jadi FIFA menggunakan lagu saya tanpa sebarang itulah. Jadi FIFA boleh dipertanggungjawabkan ke atas penggunaan itu maksudnya. Juga kalau kita menghasilkan, tapi apa yang kita menghasilkan itu melanggar hak cipta orang lain dan ia menggunakan, ia juga boleh dipersalahkan. Okey. Ya. Sangat luas ya topik ini ya. Perlu kita didalami dengan lebih detail lagi sebetulnya ni FIFA ya. Baik, saya serahkan kepada FIFA lagi. Dan juga ni mungkin soalan seterusnya penting juga untuk kita ketahui ni mengenai model AI ni tuan ya. Yang mana adakah model AI ni ia perlu mendapatkan lesson untuk melatih menggunakan data berhak cipta? So seperti yang telah diterangkan tadi, kalau model AI menggunakan data untuk melatih, ia mesti mendapatkan izin daripada jika ada orang lain yang berhak atas hak cipta tersebut, kita mesti mendapatkan izin dulu untuk menggunakan data itu untuk melatih AI bis kita. Baik, adakah ubah suai hasil AI melayakkan seseorang untuk mendapatkan hak cipta baharu? Okey, dalam AI assisted atau AI generated yang ada pengarang atau computer technician atau computer programmer, kalau sudah diubah sesuai oleh AI dengan arahan dari pengarangnya dan ubah sesuai itu bersifat cukup kreatif dan asli dan lain daripada tidak ada melanggar hak cipta orang lain, ia boleh membentukkan karya yang baru dengan hak cipta yang berasingan. So ini tertakluk kepada jika ada input substantif daripada sama ada pengarang atau pengatur cara komputer dalam menghasilkan karya atau kerja yang diubah sesuai tersebutlah. So lagi berbalik kepada jika ada input substantif. AI assisted dan juga AI generated ini tadi ya. Jadi AI assisted itu adalah sesuatu yang dilindungi ya. Dilindungi. Baik. Jadi kita sampailah sudah ke penghujung wawancara kita pagi ini
mengetahui mengenai dengan hak cipta dan juga kecerdasan buatan AI ya. Jadi apa yang dapat disimpulkan ringkas sedikit Tuan? Kita tutup sampai pagi ini. So untuk meringkaskan AI ini jika AI assisted ia akan menghasilkan karya yang boleh dilindungi oleh hak cipta. Kalau AI generated 100%, ianya tidak boleh dilindungi oleh undang-undang hak cipta dan akan jatuh kepada public domain, yang mana mana saja orang boleh memakai. So dan untuk memprotek data seseorang daripada digunakan oleh AI, langkah baiknya dan nasihat yang boleh diberikan ialah untuk menggunakan sekatan teknikal atau technical restriction seperti paywall. So AI tidak boleh terus-terus mengguna data yang kita ada, atau lesen khusus. So sebelum boleh menggunakan database kita, seorang yang mau menggunakan AI untuk mendapatkan data mesti mendapatkan lesen atau izin untuk menggunakan database kita. Dan juga kalau boleh taruh notis hak cipta dan terma penggunaan data. Kalau kita ingin memprotek database kita untuk digunakan untuk AI atau latihan AI. Baik, alhamdulillah ya. Jadi ribuan terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Nicholas Bryan Lim Kong Yin, Timbalan Ketua Pejabat Harta Intelek, Pejabat Peguam Negara yang telah pun bersama kita pagi ini mengongsikan satu tajuk yang menarik untuk kita ketahui bersama ya. Jadi mudah-mudahan ada kesempatan lagi nanti Tuan Nicholas untuk perkongsian yang lain pula. Terima kasih. Terima kasih.